好。
Foda. Thank you.
Thank you.
Ừ, hay. Rồi. Đi.
giro. Giro. Thì giờ mình tìm chỗ chưa gì hết. Sợ muộn.
muntah orang. Dikue temen tuh pahit dia. Banti bike tu ye. Jom try dan stuk lagi. Bukan kan? Tu macam try stuk lagi. Anifa, eh, kau sih. Cap down. Ah, ini lagi. Ini ya. Cek ini dia. Siru ya. Thank you.
Hey,